Saya di sini. Okey, saya nak jelaskan kepada anda tentang apa? Tentang formula lelaki. Apabila kita cakap tentang kesihatan lelaki, apa yang kita maksudkan? Tenaga. Ya, tenaga fizikal, emosional, spiritual. Tenaga batin, tenaga syahwat. Ya, perasaan kita. Ini dia yang saya maksudkan. Jadi sudah tentulah kan, kalau tenaga, kalau cukup, mantap, maka apa jua kita boleh lakukan dalam sport, dalam sukan, dalam aktiviti fizikal apa pun, dalam hubungan intim, semuanya beres.